穿梭于中原，走到偏远的淡米尔学校，马六甲慈济职工将防疫口罩送给学生家庭。印度学校的这种环境毕竟是不一样啊，因为他们都是在 SCSC 里面，有时有些地方现在的科技都找不到它了，所以只可以用图书来跟你说它的地方是在哪里。面对疫情升温，学校又将在3月开课。马六甲慈济职工分别走进18间因为幸福校园计划与慈济合作的淡米尔学校，派送2323盒口罩给学生。Bila kita bagi macam ni, ibu bapa sangat puas hati lah. Terima kasih pada kami lah. Kadang-kadang kita tahu dia pakai 2 hari, 3 hari ke, kita tahu bukan selalu kita nak periksa dia kan. Ada 5-4 orang anak nak belajar, macam mana dia orang nak tanggung. Terima kasih kepada pihak suci lah. Aman membantu mask ni lah. Saya pihak sekolah, guru besar ucapkan terima kasih. Thank you. Bukan semua murid boleh beli, betul tak? Ada murid yang ibu bapa tak kerja, ibu tunggal. Banyak ibu bapa yang kehilangan kerja. Bila kita terima, kita edarkan pada murid. Okay. Kita terus edarkan pada murid, suruh mereka simpan di rumah. Keluar rumah aja pakai. Mereka bawa saja. Saya bagi pihak sekolah mengucapkan banyak terima kasih kepada Susi Foundation. Sebab setiap tahun ada bagi macam-macam bantuan lah. Uniform ada. Dulu ada bagi, pakaian seragam ada bagi, buku latihan ada lah, buku nota ada. 慈济结合民众的爱心，为学生拉起防护网，让他们更安心学习。这种疫情将严峻的时候，这个是当务之急，是应该还是要做的啦。对，当然都说该做的东西还是要做了。大新闻吕佳佳、郑宇翔，马来西亚马六甲报道。